Apa bukti? Dia dakwalah. Dakwa, bukti. Saya tanya balik, you don't just make allegation without basis. Kita tak ada, kita buat macam ni nyata, kita bertanding lawan UMNO. Sekarang kita serang menyerang antara dua. Apa bukti kalau UMNO buat allegation? UMNO suka buat allegation, macam Rafizi lah. Allegation bila dia itu, kalau dia ada bukti. Tuduhan untuk mempengaruhi pengundi bahawa kami ni sedang bersuat berpakat-pakat. Mana ada bukti? Hari ini ada kenyataan yang dah dibetulkan oleh Setiausaha Agong PAS. Betul, dia kata people misinterpret. But no such thing. And I've issued a statement that we stand on our own principle, that we fight based on PN alone. We are not working with another party. So, saya nak tanya Anwar Ibrahim, apa bukti? Saya cabar tadi. Satu, dia kata itu. Dua, tolong jawab.